Panasnya hari ni. Wih. Eh. Eh. Kak, buat apa tu, Kak? Ni ha, tadi ada orang langgar. Insya-Allah ke tu anak pada ni. Teruk jugaklah. Allah. Gosok macam tu memang tak hilang. Ya ke? Ha, dia ada cara DIY memang saya tolong mesin tolong senang je nah. Pegang kamera. Ha, boleh. Okey, okey. Gosok macam tu memang tak hilang. Saya memang selalu bawa tu ni tolong-tolong orang. Ada ni. Hand sanitizer apa? Hand sanitizer. Brush gigi. Ini barang-barang dia? Ha, Listerine. Hai. Garam. Biar betul awak ni. Betul. Paling penting ni lah. Ubat gigi budak-budak ni. Ubat gigi pun? Ha, dia tak boleh pakai yang dewasa punya eh. Kenapa? Sebab kalau pakai yang dewasa punya nanti dia kasar. Okey. Meh, saya tunjuk ni eh. Aha. Nampak eh. Hmm. Kasar ni nampak. Okey, first kita ambil ni. Kita ambil garam. Ha, garam. Okay. Garam kita masukkan ni. Listerine ni. Kena goncang-goncang dulu lah. Kena goncang bagi dia berbuih. Nampak? Okey. So, kita duduk dengan dia dalam ni. Kita aduk. Eh, dia tak perlu tunggu lama. Okey. Sekarang ni. Tuang macam ni. Macam ni. Okey, tuang. Nampak eh? Nampak? Ni yang gula-gula ni dia akan ini yang akan hilang dia. Kisahnya. Macam scrub pula. Ah, macam scrub. Kemudian kita ambil ubat gigi budak ni. Kita letak sikit. Letak. Lepas tu kita gosok kat kawasan tu. Kalau perasa lain boleh tak? Ubat gigi perasa dia lain? Dia tak kisah perasa. Asalkan yang budak punya lah. Yang budak. Okay. Dia pun macam manusia juga kan kena gosok gigi? Ya. Yeah. Okay. Allah. Kalau tonyoh pakai kain biasa memang tak boleh. Then kita ambil hand sanitizer ni. Macam mana sebut? Okay. Gosok. Kita spray. Macam tu. Okay. Senang je barang dia. And then kita lap. Gosok-gosok tengok hasil dia. Ya Allah. Ha. Mana pagi tadi? Amin, saya pegang. Dah tak ada kan? Benda senang, benda boleh DIY. Ada lagi? Ada lagi ke tempat-tempat yang calar? Ada lagi ke? Ada, Encik ada. Saya tunjuk. Okey. Adalah lori langgar kat sebelah sini semalam, kat sebelah sini. Eh. Mana yang lori? Tak ada dah. Encik. Encik jadi kucing. Mana Encik?